Ini saya nak buat slime. Slime dia adalah gum, aloe vera, sabun tangan ni nak letak kalau tak nak letak tak apa, tak kisah. Sabun Lux dengan air. Bahan dia adalah mangkuk dengan untuk pengacau. So kita ambil ni, kita letak kat dalam ni kan. Kita ambil lagi. Nah, dia dah pula. And kita okay, dah cukup. Okay, lepas tu kita kacau dia pada sebati. Dah, ada bunyi dah. Kakak bunyi dah. Kakak bunyi dah. Lepas tu kita letak sabun tangan. Sabun tu dekat di tangan. Macam dia berkeluar tangan. Sabun ini tak ada tangan kakak. Lepas tu kita aduk lagi. Lepas tu dia jadi macam ni cair. Kita akan jadi macam ni. Bukan sabun Lux. Lepas tu kita letak air 5 titis. 5 je tau. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 6 titis. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Lepas tu kita aduk. Kita kacau juga. Lepas tu kita dah letak air tu. Kita letak sabun Lux. Kita letak untuk mengeraskannya. Okey. Okey, dah kita kacau dia. Nak jadi lah. Tengok lihat dia nak dekat jadi. Okey, nanti kalau dah letak sabun Lux, dia akan jadi macam ni. Lepas tu kalau dia dah jadi macam ni, tambah lagi 6 titis. 1, 2, 3, dia kerja macam ni. 4, 5, 6. Okey. 1, 2, 3, 4. Sudah. Okey. Kita aduk dia. Kita letak sabun Lux lagi. Lux tu lihat. Okey, dah tu kita aduk dia sampai dia keluar buih. Okey, so dah jadi. Baru banyak aduk kena buat. Kita kena kacau lagi laju. Dah jadi. Okey, dah akan jadi macam ni. Okey, dia dah jadi slime. Jangan aduk lama-lama tau. Dia kan dia keras. Okey, ini jadinya slime ni. Kita dah boleh main. Okey, tengok adik saya punya. Kalau korang rasa macam terlampau lembek sangat kan, korang boleh tambah Lux lagi sebab aduknya lembek lah kakak. Lux ni bagi dia macam keras sikit. Tak boleh. Okey, dah tu kita letak lagi. Budak sekejap je sebab Lux ni dia boleh Kerasnya sampai bila? Dia boleh jadikan dia macam terputus-putus. So korang tu jangan sangat. Jangan lupa like and share. Mama Alta. Jangan lupa like, share, subscribe dia dan tekan lonceng bunyi. Like banyak. Dah jadi. Okey, Sekejap saya kena